Okay, sekarang saya sedang record. Bagaimana cara nak guna Screencast Omatic. Okay, katakan awak ada video kan. Awak nak guna YouTube. Ni sekarang ni dia record area kawasan ni je lah. Area ni je. Keluasan dia. Tadi awak boleh adjust. So, jadi saya nak masukkan, saya kena masukkan ni dalam ni. Okay. Katakan awak nak combine video kawan awak tu lah. Ni video dia. Ataupun nak combine YouTube lah. Ni patutnya awak kena okay. Sekarang ni saya tengah record tau. Dia masuk dalam ni lah. So, okay. Ni kawan awak. Dia start record. Okay, ni saya bisukan dia. Nak dengar suara dia masuk, you buka lah. Tapi tak nak lah. Contohnya kan. Gambar ni bercakap, you yang sedang cakap. Okay, awak akan katalah. Okay, untuk produk ni, saya membuat ini. Mouse ergonomic. So, tuan-tuan boleh lihat. Tapi you have to speak in English lah. Macam mana ini mouse ergonomic. Dia ada bahagian sisi ni. Yang mana boleh juga dikontrol dengan keypad. Okay, contoh Okay, untuk produk kami tadi, the advantage of our product is one blah blah blah, second, third, fourth. Kesimpulannya, our products can help customer or workers that work in the office to ensure that they will get a health and safety work environment. So that's all for our presentation. Apa pula nama ahli kumpulan apa? Dan